Jalan, jalan. Bagus. Good, kaki kiri. Good, kaki kanan. Kaki kanan. Ya, sentuh. Pas. Good. Good, kaki kiri. Kaki kanan. Sentuh. Pas. Ya. Good, kaki kiri. Good, kaki kanan. Sentuh. Okay, kaki
kiri, kaki kiri, kanan, itu. Oke, tinggal. Good, kiri, good, kanan, good, kanan. Bagus, kanan. Good, kanan. Yeay, bagus nih. Kanan. Kiri. Good. Kiri. Yes, kanan. Good. Eh, stop. Good, kiri. Pas. Good, pas.
Lagi bagus. Bagus nih. Good. Yes, kiri. Kanan. Good, kanan. Kiri. Pas. Good. Pas. Pas. Ya. Good, kanan. Kiri. Kanan. Kanan. Kiri. Pas. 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 Yes. Pas. Good. Satu kanan lagi. Kanan. Good. Depan. Yeah, terus. Satu, dua. Good.